Ikan main aku. Oh iya, berdoa dulu no, kok baru mainan. Bismillahirrahmanirrahim. Udah aku. Bismika. Allahumma. Aya. Wa bismika. Amin. Amin. Good night. Dadah dulu. Dadah. Ikan bubuk. Bubuk. Nang di kelas nih. Bubuk di mana ikan? Dedek main. Oh, main dulu. Mau bubuk coba di bubuk nih kan. Ya. Ya, kan bubuk ya. Mama isik. Good night. Mama isik. Ya, good night dulu. Dadah. Good night. Good night. Dadah. Cium jauh.